Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam ini kita masih lagi berada pada halaman yang ke-6 daripada kitab Riyadhus Salihin, dan kita berhenti pada siri semalam di mana saya membacakan pada perenggan yang keempat daripada perkataan-perkataan yang ditulis oleh Al-Imam Nawawi dalam kitabnya Muqaddimah Al-Muallif, dan kita berhenti pada membacakan beberapa potongan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjadi asas kepada cara fikir berkenaan dengan kebaikan-kebaikan yang kita boleh pelajari daripada sumber Al-Quran dan juga sumber yang datang daripada ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan telah saya bacakan kepada anda pada perenggan yang keempat di mana saya berhenti pada baris yang ke-8, di mana saya berhenti pada perkataan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, wa annahu qala man da'a ila huda kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim syai'a. Hadis yang sahih daripada Imam Muslim dengan nombor hadisnya 2674, yang mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hadis yang sebelumnya yang membawa maksud lebih kurang sebagaimana yang Al-Imam Nawawi nyatakan, wa qad sahha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala wallahu fi 'auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi 'auni akhihi. Satu, di mana Allah sentiasa memberi pertolongan kepada hamba-Nya selama mana hamba itu memberikan pertolongan kepada saudaranya. Dan seakan-akan Al-Imam Nawawi ingin meletakkan kefahaman daripada hadis tersebut dengan menyatakan dengan hadis yang seterusnya, man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Juga hadis yang sahih daripada Imam Muslim, di mana barang siapa yang menunjukkan kebaikan, yakni mempamerkan kebaikan ataupun menunjukkan, memberitahu tentang kebaikan kepada orang lain, maka ia mendapat pahala seperti pahala orang yang mengerjakannya. Jadi, seumpama Al-Imam Nawawi nak bagi tahu pada hadis yang berikutnya, lebih jelas, barang siapa yang mengajak kepada petunjuk kebaikan, maka ia mendapat pahala seperti pahala-pahala orang yang mengikutinya.
Dan yang demikian itu tidak akan mengurangkan pahala walaupun sedikit. Dan sambungan daripada itu, Al-Imam Nawawi mendatangkan potongan hadis yang berikutnya sebelum Al-Imam Nawawi memberitahu kepada kita kenapa Al-Imam Nawawi mengarang kitab Riyadhus Salihin. Dengan membawakan hadis yang berikutnya, wa annahu qala li Ali radhiyallahu anhu, satu hadis yang datang daripada Ali radhiyallahu taala anhu yang kita mungkin jarang-jarang dengar, di mana hadis ini datang daripada Bukhari, Muslim, yang mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fawallahi la ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fawallahi, demi Allah, seandainya Allah memberikan petunjuk kepada seseorang sebab daripada ajakan kita, sebab daripada mulut kita, sebab daripada perbuatan kita, sebab daripada tindak tanduk kita, kata Nabi, maka itu lebih baik bagimu daripada bersedekah dengan humrin na'am." Okey, apakah humrin na'am ni? Tuan-tuan dan puan-puan, na'ama ni adalah al-ibil. Okey, wa kanat afdal wa anfus al-amwal wa hiya muttaribu al-mithal. Maksudnya apa? Orang yang tunjukkan kepada orang lain untuk melakukan kebaikan adalah jauh lebih baik daripada dia bersedekah dengan barang yang terlalu mahal. Dan pada ketika itu, barang yang mahal tersebut adalah na'am, humrin na'am, ataupun satu ekor unta yang paling mahal ketika itu. Jadi maksudnya, memberitahu, menunjukkan, memberikan panduan kepada orang lain untuk menjadi baik, itu jauh lebih utama, jauh lebih berbaloi daripada kita menyibukkan diri untuk bersedekah dengan benda yang mahal. Lebih kurang macam tu maksud dia. Seterusnya, saya bacakan pada perenggan yang kelima apa yang Imam Nawawi sebut. Katanya, fara'aitu an ajma'a mukhtasaran min al-ahadithi as-sahihah mushtamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah wa muhassilan li adabihi al-batinati wal-zahirati jami'an li-targhib wat-tarhibi wasairi anwa'i adabi as-salikin min ahadithi az-zuhdi wa riyadatin nufusi wa tahzibil akhlaqi wa taharatil qulubi wa ilajiha wa siyanatil jawarihi wa idhalati awijajiha wa ghaira dhalika min maqasidil arifin. Allahu Akbar. Tuan-tuan dan puan-puan, bila kita membaca pada perenggan yang kelima ini, kita mendapati Imam Nawawi mengemukakan tujuan utama kenapa Imam Nawawi mengarang kitab ini. Jadi, Imam Nawawi menyatakan fara'aitu an ajma'a mukhtasaran minal ahadithi as-sahihah. Lebih kurang maksudnya, saya merasa terpanggil untuk menyusun sebuah kitab yang kontennya adalah hadis-hadis sahih yang merangkumi bagaimana seseorang itu boleh sampai kepada hari akhirat. Allahu Akbar. Maksudnya apa?
sampai pada hari akhirat dengan selamat. Maksudnya apa? Menjadi salah satu impian, menjadi salah satu daripada harapan besar kita sebagai manusia. Dan bersyukurlah kita apabila Allah Azza wa Jal memberikan kepada kita hidayah, dan syukurlah kita kepada Allah Azza wa Jal apabila kita ingin mengekalkan hidayah yang ada, dan bersyukurlah kita kepada Allah Azza wa Jal apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala bantu kita untuk istiqamah dengan hidayah. Kerana asbab daripada mengekalkan hidayah ini, kita nak keadaan kita apabila kita dibangkitkan kelak, kita selamat pada hari akhirat. Dan itulah impian dan harapan orang-orang beriman. Mereka ingin selamat pada hari akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita yang mendengar pada setiap malam Rabu dan Khamis ini menjadi orang-orang yang diberikan kefahaman untuk mengekalkan hidayah supaya kita selamat pada hari akhirat. Dan Masya Allah Tabarakallah, perkataan Imam Nawawi ini, fara'aitu an ajma'a mukhtasaran min al-ahadith as-sahihah, menggambarkan bahawa yang akan menyebabkan kita selamat pada hari akhirat nanti adalah apabila kita berpegang dengan perkataan-perkataan Nabi yang benar. Maknanya apa? Perkataan Nabi ni ada yang benar dan ada yang tidak benar. Rasa macam pelik. Kita rasa macam pelik. Tak pelik. Sebab kita berhadapan dengan cabaran apabila baginda Nabi SAW telah pun wafat. Tuan-tuan dan puan-puan, kita tak boleh semak lagi, okey, ataupun kita tak boleh bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, adakah ini perkataan engkau ataupun bagaimana? Dah tak ada peluang tu. Jadi bukanlah Nabi berbohong, tidak. Tetapi ada kemungkinan perkataan yang kita rasakan daripada Nabi, ia bukan daripada Nabi SAW. Ini masalah dia. Ini masalah dia. Okey, Nabi tak pernah berbohong. Tetapi masalahnya orang yang datang selepas Nabi, ada tak kemungkinan mereka berbohong atas nama Nabi SAW? Kemungkinan itu adalah ada. Okey, sebab kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan dalam hidup ni, kadang-kadang kita ni suka ambil kesempatan. Okey, kita ni suka ambil kesempatan. Sebab itulah saya suka kepada mereka yang sambung master, yang sambung PhD. Sebab apabila mereka belajar menulis tesis mereka, sebenarnya mereka sedang ajar diri mereka supaya bertanggungjawab atas apa yang mereka tulis dalam tesis mereka. Sebab itulah adanya footnote, adanya references, okey, adanya kita panggil questionnaire-nya, adanya data, supaya kita tak menjadi orang yang mengambil semua benda tanpa disemak. Jadi Masya Allah Tabarakallah, rupa-rupanya Al-Imam Nawawi dia menyebut fara'aitu an ajma'a mukhtasaran minal ahadith as-sahihah. Maksudnya dakwaan yang menyatakan hadis Nabi ni banyak, dan hadis Nabi yang sahih pun banyak, yang melibatkan akidah, yang melibatkan syariah, yang melibatkan akhlak, banyak. Tetapi Imam Nawawi menjadikan manhaj dia dalam mengarang kitab Riyadhus Salihin ini, dia hanya akan mengambil mukhtasaran. Maksudnya dia mukhtasar, dia mengambil kesimpulan, mengumpulkan kesimpulan-kesimpulan yang penting daripada hadis-hadis yang sahih. Sebab apa? Sebab daripada perkataan-perkataan Nabi yang boleh dipertanggungjawabkan inilah mustamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah. Maksudnya apa?
Hanya dengan kita berpegang, bersandar, berpijak kepada hadis-hadis yang sahih, ketika itulah kita akan sampai pada hari akhirat dengan selamat. Okey? Jadi, itulah cara dia. Kemudian, kata Imam Nawawi, wa muhassilan li adabihi al-batinati wal-zahirati. Katanya, serta bagaimana caranya seseorang itu dapat sempurna segala perilakunya. Baik yang lahir, yang kita nampak, maupun yang batin. That's why, wa muhassilan li adabihi al-batinati al-zahira. Maksudnya, manusia ni dua kategori. Kita ada adab yang berbentuk perbuatan yang kita nampak, oh dia tu bersedekah, oh dia tu senyum, oh dia tu kawal marah dia, oh dia tu begini, nampak. Tetapi dalam hati, al-batinah tak nampak. Jadi itulah yang Imam Nawawi cuba nak deliver dalam kitab Riyadhus Salihin. Kemudian, kata Imam Nawawi lagi, jami'an lit-targhibi wat-tarhibi wasairi anwa'i adabi as-salikin. Hadis-hadis yang saya kumpulkan itu meliputi anjuran, maksudnya yang Nabi suruh, yang Allah suruh buat baik. Kemudian tak terlepas juga ancaman yang Tuhan ancam kepada pelakunya jika sekiranya tidak segera bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Kemudian, dan petunjuk-petunjuk untuk mencapai kesempurnaan seperti hadis-hadis min ahadisi zuhdi. Maksudnya, Imam Nawawi nak fokus kepada hadis-hadis Nabi yang membicarakan temanya kezuhudan. Iaitu zuhud ni apa? Menjauhkan diri dari masalah duniawi. Maksudnya bukan tolak dunia, bukan menolak dunia. Dan saya pernah terang kepada kita yang mendengar sejak daripada malam pertama. Kalau anda masih ingat, saya menyebut Imam Nawawi ni di kalangan para ulama, mereka menggelarkan Imam Nawawi sebagai apa? Annahu imamun fi zuhud. Sesungguhnya Imam Nawawi ini adalah imam, leader dalam bab kezuhudan. Maksudnya apa? Imam Nawawi jaga halal, okey, dan jaga haram. Maksudnya perjuangkan benda halal dan menolak benda-benda haram, menjauhkan diri daripada benda-benda haram. Okey, sebab itulah Imam Nawawi dipanggil sebagai annahu imamun fi zuhud. Jadi masya-Allah tabarakallah, Imam Nawawi kata lagi, okey, maksudnya dia cuba mengumpulkan hadis-hadis yang ada kaitan dengan kezuhudan. Kemudian katanya lagi, wariyadatin nufusi, dan latihan-latihan kejiwaan. Tuan-tuan, masya-Allah tabarakallah, kalau anda perasan, kita ni masya-Allah tabarakallah, kita jaga sungguhlah fizikal kita. Kita jaga sungguhlah otak kita. Tetapi kadang-kadang kita tak melakukan exercise untuk batin kita. Okey, jadi latihan-latihan jiwa ni adalah satu benda yang bakal kita jumpa dalam kitab Riyadhus Salihin, insya-Allah. Bagi anda yang istiqamah di sini, insya-Allah kita akan cuba jalan dalam kitab ini dan kita akan jumpa latihan-latihan jiwa tu, insya-Allah. Dan latihan jiwa ni sangat penting. Sangat-sangat penting, dan kita tak nak salah masuk training latihan jiwa. Okey, kita berdoa kepada Allah Ta'ala supaya kita tidak termasuk dalam mereka yang melakukan latihan jiwa, yang menyalahi Al-Quran, yang menyalahi apa yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi cara untuk kita selamat adalah kita melatih jiwa kita, kita melatih kezuhudan kita dengan berpandukan kepada Al-Quran
dan perkataan-perkataan Nabi yang sahih. Sebab tuan-tuan dan puan-puan, dalam training kejiwaan ni, ada orang yang berpegang sungguh kepada sunnah Nabi dan ada orang yang melampau-lampau. Mereka terbabas daripada apa yang dibawa oleh Nabi SAW dalam melatih jiwa mereka. Ini juga masalah. Kita ada masalah ni. That's why dalam agama ni la ifratun wala tafrid. Tidak boleh melampau dan tidak boleh langsung tak buat. Langsung tolak semua benda, tak boleh. Jadi, insya-Allah kita akan cuba membacakan kesemua hadis dalam kitab Riyadhus Salihin ini supaya kita jumpa latihan-latihan jiwa yang betul sebagaimana yang datang daripada perkataan-perkataan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa tahdhibil akhlaqi, dan pendidikan moral. Pendidikan akhlak. Maksudnya dalam kitab Riyadhus Salihin ini kita akan jumpa tahdhibil akhlak. Allahu Akbar. Okey. Kemudian wa taharatil qulubi wa ilajiha, dan pensucian dan pengubatan hati dan pemeliharaan anggota dan meluruskan penyelewengan dan lain-lain lagi. Gitu. Okey. Kemudian kita membaca pada perenggan yang ke-6. Kata Imam Nawawi, wa altazimu fihi alla adhkura illa hadithan sahihan min alwadihati mudafan ila alkutub as-sahihati al-mashhurati wa usaddira al-abwab min al-Qur'an al-'aziz bi ayatin karimatin wa uwashshiha ma yahtaju ila dhabtin aw sharhin ma'nan khafiyyin bi nafa'isa min at-tanbihati wa idh qultu fi akhir hadithin muttafaqun alayh fa ma'nahu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Tuan-tuan dan puan-puan, ini juga satu lagi prinsip yang Imam Nawawi letakkan satu filter. Satu filter. Tuan-tuan dan puan-puan, ilmu ni bagus. Tetapi ada ilmu yang benar, ada ilmu yang tidak benar. Ini masalah dia. Jadi kan Masya Allah Tabarakallah, Imam Nawawi kata apa? وَالْتَذِمُوا فِيهِ إِلَّا أَذْكُرَ إِلَّا حَدِيثًا صَحِيحًا مِنَ الْوَادِحَاتِ. Lebih kurang terjemahan dia. Saya berusaha sekuat tenaga untuk tidak mencantumkan hadis-hadis yang tidak sahih. Maksudnya apa? Menjadi satu perjuangan Imam Nawawi dalam menghasilkan kitab Riyadhus Salihin pada bab kezuhudan, pada bab penambahbaikan akhlak, kepada pemeliharaan batin hati. Sebab tuan-tuan dan puan-puan, sepanjang zaman muncul mereka yang mempertahankan kezuhudan yang diajar Nabi dan juga kezuhudan yang menyeleweng daripada apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya ulang balik tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Sepanjang zaman muncul mereka yang mempertahankan prinsip kezuhudan, prinsip moral yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan muncul juga golongan-golongan yang menyeleweng. Mereka bukan orang tak baik, mereka orang baik. Tetapi oleh kerana kejahilan, oleh kerana berlebih-lebihan yang menyebabkan mereka melanggar tembok sempadan apa yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kan Imam Nawawi ni berusaha, dan semuanya itu saya kutip dari kitab-kitab sahih yang sudah masyhur. Masya Allah Tabarakallah, tuan-tuan dan puan-puan, kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jal, kita hidup pada zaman kitab-kitab hadis Nabi yang sahih telah pun ada. Jadi kenapa nak cari hadis yang tidak sahih?
Boleh macam tu. Baik. Jadi Masya Allah tabarakallah tuan-tuan dan puan-puan. Dan kata Imam Nawawi lagi, pada setiap bab sebelum sampai kepada hadis-hadis yang saya usahakan untuk dicantum-cantumkan beberapa ayat Al-Quran bersama dengannya. Maksudnya apa? Imam Nawawi, kalau kita lihat daripada kitab yang pertama sampailah kitab yang terakhir, kita akan jumpa semua kitab-kitab itu ataupun raudah-raudah itu ataupun taman-taman itu akan Imam Nawawi mulakan dengan menyebutkan qala Allah Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, lepas tu barulah ada hadis. Nampak tak? Masya Allah tabarakallah. Jadi kemudian apabila saya mengatakan pada penghujung hadis dengan perkataan muttafaqun alaih, maka yang dimaksudkan adalah diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. That's why bila kita buka saja kitab Riyadhus Salihin ini, kita akan jumpa perkataan muttafaqun alaih, muttafaqun alaih, muttafaqun alaih sangat banyak. Okey? Sebab itu menjadi agenda besar metodologi pengarang yang telah menghasilkan kitab ini. Baik. Dan yang terakhir pada malam ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, okey, Al-Imam Nawawi mendatangkan kalam akhir dia. Okey, mendatangkan kalam akhir dia yang mana Imam Nawawi meletakkan pada kalam akhir ni untuk saya ambil istifadah dan semua penuntut ilmu mengambil istifadah. Kemungkinan besar inilah dia kunci jawapan. Kunci jawapan kenapa tuan-tuan dan puan-puan, Masya Allah tabarakallah, sebagaimana yang saya sebut semalam, kalau kita ambil pada sudut tahun, tuan-tuan dan puan-puan, kita mendapati Imam Nawawi telah meninggalkan kita hampir 800 tahun. Tuan-tuan bayangkan, Masya Allah tabarakallah, orang yang telah meninggal dunia 800 tahun. Tetapi malam ini, tuan-tuan dan puan-puan, saya menyebut nama Nawawi berkali-kali. Tuan-tuan dan puan-puan, Masya Allah tabarakallah, tak boleh brain, tak boleh imagine bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak tunjukkan kepada kita betapa dahsyatnya keikhlasan dan betapa dahsyatnya doa. Dan betapa dahsyatnya orang yang mempertahankan Al-Quran dan betapa dahsyatnya orang yang mempertahankan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, ini rahsia dia. Apa dia? Saya bacakan. Pada perenggan yang ketujuh yang terakhir daripada muqaddimah muallif ini katanya, wa arju in tamma hadzal kitabu an yakuna sa'iqan lil mu'tani bihi ila al khairat hajizan lahu an anwa'i al qaba'ihi wal muhlikati wa ana sa'ilun akhan intafa bi shay'in minhu ay yad'u li ولوالدي ومشايخي وسائر أحبابنا والمسلمين أجمعين وعلى الله الكريم اعتمادي وإليه تفويضي واستنادي وحسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. Tuan-tuan, saya merenung berkali-kali dengan perkataan ni. Tuan-tuan, cuba lihat bagaimana satu orang yang memahami Al-Quran dan hadis Nabi ni, dia sudahkan mukadimah tulisan dia. Okey, dengarkan apa dia kata. Saya berharap bila kitab ini selesai, semoga kitab ini menjadi pembimbing bagi orang yang inginkan kebaikan dan menjadi pencegah daripada pelbagai kejahatan dan kebinasaan. Allahu Akbar. Masya Allah tabarakallah. Tuan-tuan dan puan-puan,
Rupa-rupanya inilah tujuan Imam Nawawi karang kitab ni. Dia sangat mengharapkan orang yang lalu membaca dan mempelajari kitab ini sampai habis, mereka akan dibimbing untuk dibawa kepada hari mahsyar dengan selamat, dan mereka akan menjadi orang yang ada pendinding yang akan mencegah mereka daripada pelbagai kejahatan dan kebinasaan. Tuan-tuan dan puan-puan, Masya Allah, Tabarakallah, kalau anda perasan dan kita pun perasan, kita hidup pada zaman saat yang sangat banyak fitnah. Sangat banyak fitnah. Fitnah macam mana, tuan-tuan dan puan-puan? Fitnah yang luar biasa. Yang akal tak terjangkau fitnah-fitnah yang ada pada hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dengan kita menyibukkan diri membaca, mendengar perkataan-perkataan yang datang daripada Allah Azza wa Jalla, yang datang daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini akan menyebabkan kita akan sentiasa inginkan kebaikan, inginkan kebaikan, inginkan kebaikan, inginkan kebaikan satu. Dan yang paling penting, Allah Ta'ala bantu kita ada benteng mencegah diri kita, keluarga kita daripada apa? Daripada pelbagai kejahatan manusia dan juga jin. Dan juga perkara-perkara yang boleh membinasakan kita atas pelbagai sebab. Masya Allah, Tabarakallah, tuan-tuan dan puan-puan. Dan ini yang paling menarik. Kata Imam Nawawi, dan saya meminta kepada saudara yang mengambil manfaat dari hadis-hadis yang saya kumpulkan ini untuk, dengar untuk, wa ana sa'ilun akhan intafa'a bi syai'in minhu ay yad'u li. Imam Nawawi tulis, sesiapa sahaja yang mendapat manfaat daripada apa yang aku tulis ini, aku meminta untuk mendoakan untuk saya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Dan saya pada malam ini, saya mohon kepada anda yang menonton rakaman, menonton live pembacaan kitab Riyadhus Salihin pada malam ini, saya mungkin tidak mengarang kitab sehebat ini, tetapi saya mengambil inisiatif membacakan kitab ini kepada anda. Saya juga nak ambil manfaat qudwah daripada Imam Nawawi ini, contoh daripada Imam Nawawi ini. Saya memohon kepada anda yang menonton pada malam ini untuk mendoakan saya. Untuk mendoakan saya. Mendoakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengampunkan dosa-dosa saya. Okey, sebab rakaman ini akan ada terus. Okey, sampai bila-bila. Dan mudah-mudahan sesiapa saja yang mengambil manfaat daripada rakaman ini selepas ini, saya mohon, saya meminta, saya merayu untuk mendoakan Allah Ta'ala mengampunkan saya dan Allah Ta'ala menjadikan saya sebagai orang yang sentiasa mengharap belas ihsan daripada Allah Azza wa Jal. Dan Imam Nawawi bukan hanya minta supaya orang mendoakan dia, dan dia kata, dan doakan kedua orang tua saya. Doakan kedua orang tua saya dan guru-guru saya dan semua kawan-kawan kita, seluruh umat Islam. Allahu Akbar. Nampak tak akhlak? Okey, akhlak seorang Muslim mendoakan orang lain. Bukan menjahanamkan orang lain. Bukan mendoakan keburukan untuk orang lain. Okey, nerakalah engkau. Nerakalah engkau. Itu bukan akhlak Muslim. Kita melihat semua orang ada harapan untuk menjadi orang baik, walau siapa pun kita saat ini. Okey, siapa pun kita saat ini, tuan-tuan dan puan-puan, kita semua ada peluang untuk masuk syurga Allah Azza wa Jal. Dengan syarat kita kembali kepada Allah dan kita kembali kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan kata Imam Nawawi, hanya kepada Allah yang Maha Mulia saya berpegang dan menyerahkan segala urusan saya. Dan kepada dialah aku menyandarkan diriku. Allahu Akbar. I'timadi. Dan dialah Allah Azza wa Jalla yang mencukupi
segala-galanya, dan dialah sebaik-baik zat yang menguasai. Tiada daya kuasa, tiada daya kekuatan kecuali atas pertolongan Allah Azza wa Jalla yang maha mulia lagi maha bijaksana. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Jadi selesai saya membacakan muqaddimah daripada Imam Nawawi. Dan apa saya punya kesimpulan dalam muqaddimah ini, tuan-tuan dan puan-puan? Suka saya nak sebut, Imam Nawawi rupa-rupanya, tuan-tuan dan puan-puan, dalam mengarang kitab Riyadhus Salihin ini, apa yang saya boleh reflektkan adalah Imam Nawawi implementasikan style Al-Imam Al-Bukhari. Imam Nawawi terkesan dengan Imam Bukhari. Terkesan. Sehingga menyebabkan kita melihat kitab Sahihul Bukhari dan kita membuka kitab Riyadhus Salihin, kita melihat macam nak sama. Kita melihat macam mirip. Macam ada kemiripan dekat situ. Dan pada hemat saya, ada kemungkinan Al-Imam An-Nawawi mengambil contoh metod yang dibawa oleh Imam Bukhari dalam menyediakan kitabnya. Baik, jadi untuk kita mengambil barakah pada malam ini, setelah kita selesai 2 malam membacakan muqaddimah, dan saya mohon maaf kepada anda yang mendengar pada malam ini jika sekiranya apabila saya membacakan muqaddimah ni adalah pada part yang saya tersalah baca ataupun tersalah barisnya, saya minta ampun kepada Allah Azza wa Jalla atas kelemahan diri saya. Okey, sebab kadang-kadang bila kita live macam ni, okey, tiba-tiba kita baca tu kita nampak macam tak nampak. Okey, dia ada macam sedikit kegugupan kat situ. Baik, ala kuliah kita baiki from time to time, insya-Allah. Jadi untuk mengambil barakah pada malam ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, kita nak masuk pada kitab yang pertama pada malam ini. Kita nak masuk pada kitab yang pertama pada malam ini. Maksudnya, malam ini adalah malam yang sangat bersejarah. Okey, di mana kita akan mula membacakan kitab yang pertama. Kita akan mula membacakan kitab yang pertama. Dan telah pun saya sebut kepada anda pada tempoh hari, tuan-tuan dan puan-puan, ada berapa kitab? Okey, ada berapa kitab dalam kitab Riyadhus Salihin? Kepada anda yang mungkin baru mendengar, mungkin rasa macam confused. Kitab dan kitab. Jangan salah faham, kitab Riyadhus Salihin adalah nama kitab. Dan kitab yang saya maksudkan adalah kitab yang mana chapter. Dan pada malam ni kita akan membaca chapter yang pertama pada malam ini. Baik. Masya Allah tabarakallah, kita ada 19 kitab dengan jumlah babnya 372 bab. Dengan jumlah hadis 1896 hadis. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita kesabaran. Allah taala anugerah kepada kita istiqamah. Allah anugerah kepada kita rasa nak lagi dan lagi supaya kita boleh lalu kitab ini sampai habis, insya-Allah. Okey. Semoga kita boleh lalu kitab ini sampai habis, insya-Allah taala. Dan mudah-mudahan anda yang mendengar pada malam ini, saya nak, sebelum saya masuk membacakan, mengambil barakah untuk kita masuk pada kitab yang pertama pada malam ini, saya suka nak nyatakan 2 perkara penting sebelum kita pergi satu demi satu hadis demi hadis dalam kitab ini. Baik, yang pertama adalah, tuan-tuan dan puan-puan, kita harus reflect apa tujuan saya membacakan kitab ini, satu. Dan apa tujuan anda yang mendengar saya membacakan dan mensyarahkannya. Okey, jadi tujuan kita membaca kitab ini untuk mengambil manfaat. Satu, kita nak ambil manfaat sebab, tuan-tuan dan puan-puan, kita mungkin sihat walafiat, kita mungkin ada otak yang bagus, tetapi hati kita sakit, jiwa kita sakit. Dan mudah-mudahan manfaat daripada hadis yang bakal kita lalu setiap malam Rabu dan Khamis ini akan merawat hati kita, mudah-mudahan. Dan pastinya merawat hati saya lah.
Itu yang pertama. Dan yang kedua, kita nak ambil barakah. Okey, kita nak ambil barakah daripada kitab ini. Mengambil barakah daripada kitab ini. Baik. Kemudian, yang paling penting yang ketiga adalah, tuan-tuan dan puan-puan, kita nak dengar dalam usia kita yang berbaki ini, tuan-tuan dan puan-puan, kita nak mendengar kebanyakan daripada hadis-hadis Nabi yang penting. Okey? Kita nak mendengar kebanyakan daripada hadis-hadis yang penting. Sebab kadang-kadang kita terlupa dalam kesibukan hidup kita, harian kita ni, sibuknya meeting, sibuknya back to back, bekerja bersungguh-sungguh. Dan Masya Allah, Tabarakallah, tuan-tuan dan puan-puan, kita terlupa nak peruntukkan sedikit masa untuk kita mendengar perkataan Allah Azza wa Jal, dan terlupa untuk memperuntukkan mendengar perkataan-perkataan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi mudah-mudahan, tuan-tuan dan puan-puan, dengan 3 niat ini Allah Ta'ala menerima ia sebagai amal salih. Amin. Baik. Kita mengambil barakah daripada kitab yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ikhlasi wa ihdarin niyati fi jami'il a'mali wal aqwali al barizah wal khafiyah. Inilah bab yang bercerita, yang bercakap tentang niat yang ikhlas, menghadirkan niat dan ikhlas, dan melakukan amalan-amalan salih, sama ada yang tersembunyi ataupun yang nampak, secara ikhlas. Okey, ini adalah kita panggil sebagai, lebih kurang maksud tajuk dia, ataupun bab tentang niat dan ikhlas dalam beramal. Okey, babul ikhlasi wa ihdarin niyati fi jami'il a'mali wal aqwali al barizati wal khafiyati. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, sebelum saya masuk untuk berbicara tentang kitab yang pertama ini, tuan-tuan dan puan-puan, kita sedang masuk pada raudah taman yang pertama. Okey, kita masuk pada bab kitab taman yang pertama. Dan taman yang pertama ni sangat penting, terlalu penting. Seumpama Al-Imam Nawawi nak bagi tahu kepada kita, dalam hidup ini, benda yang paling penting yang orang tak nampak, yang namanya niat. Niat. Tuan-tuan, Masya Allah Tabarakallah, Masya Allah Tabarakallah, niat ini adalah sesuatu bab yang sangat penting, yang akan menentukan Allah Azza wa Jal terima ataupun tidak amal kita. Ia bergantung kepada amal, niat tadi. That's why kata Imam Nawawi, fi jami'il a'mali, perbuatan kita ni bergantung pada niat kita. Masya Allah Tabarakallah, ini sangat luar biasa. Wal aqwal, tuan-tuan, yang kita ucapkan, yang kita sebut, tuan-tuan dan puan-puan, yang kita ucapkan ini bergantung kepada niat kita. Dan inilah benda yang saya kena jaga, yang saya kena jaga, yang kita semua kena jaga. Kadang-kadang percakapan kita ni boleh meluncurkan, boleh menjatuhkan kita daripada keikhlasan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, buktinya apa? Tengok, Imam Nawawi mendatangkan ada 3 ayat untuk dia mulakan kitab yang pertama ni. Sebab 3 ayat ni memberikan makna tentang amalan yang datang daripada niat, percakapan yang datang daripada niat. That's why bila ada orang yang bercakap, tuan-tuan dan puan-puan, bila ada orang bercakap, kita dengar, kita rasa macam tak kena je. Apa kita buat? Kita tanya, apa ni yang engkau cakap ni? Pentingnya untuk tanya, apa niat engkau cakap macam ni? Sebab kadang-kadang kita mungkin tersalah sangka.
Okey, kita mungkin tersalah sangka yang menyebabkan kita terfitnah orang tu. Kita terfitnah orang tu. Kita mungkin termengupat orang tu. Sedangkan yang dia maksudkan lain. Baik, jadi kan, saya mulakan pada malam ini, di mana Al-Imam Nawawi mendatangkan ayat Quran, katanya, Qala Allah Ta'ala, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Kata Allah Azza wa Jal dalam surah Al-Bayyinah ayat yang kelima, Allah Ta'ala kata, mereka tidaklah diperintahkan kecuali supaya menyembah kepada Allah Azza wa Jal dengan ikhlas. Menyembah Allah Ta'ala dengan ikhlas. Maksudnya apa? Ada orang yang sembah Allah Ta'ala dengan ikhlas dan ada orang yang menyembah Allah Ta'ala without ikhlas. Without pure intention. Allahu Akbar. Macam mana ni nak faham ni? Ada orang yang sembah Allah Azza wa Jal dengan keikhlasan. Dan ada orang yang menyembah Allah Ta'ala tanpa ikhlas. Oh, ini berat Masya Allah, tabarakallah. Jadi, Allah Ta'ala kata, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Mereka diperintahkan oleh Allah Azza wa Jal untuk menyembah Allah dengan ikhlas. Sebab itulah bila kita nak sebut tentang menyembah Allah dengan ikhlas ni, itulah fungsi istiqamah. Itulah fungsi do it again and again, again and again, again and again. Maksudnya bila kita sembahyang berjamaah di masjid, ada kemungkinan besar peringkat awal, kita pergi tu mungkin terpaksa, kita pergi mungkin sebab kita rasa macam nak tunjuk something pada orang, ataupun kita mungkin pergi sembahyang berjamaah tu mungkin rasa nak make sure supaya orang masjid kata, oh dia tu datang juga masjid. Sedekah kali pertama, kali kedua rasa mungkin ada niat lain. Okay, that's why tuan-tuan yang dikasihi sekalian, pentingnya kita mengajar diri kita buat benda yang saleh ini, amal saleh ini again and again, supaya kita akan sampai satu level memang kita buat liwajhillah. Okey, kita buat memang liwajhillah kerana Allah Azza wa Jalla. Dan kata Allah Ta'ala, wa yuqimus salah wa yutuz zakah, mendirikan salat dan menunaikan zakat. Nampak tak? Salat, zakat. Salat ni nampak, zakat juga. Masya Allah, tabarakallah. That's why ada hadis kursi yang menyebut, tuan-tuan dan puan-puan, kita jangan mensyirikkan Allah Ta'ala dengan amal saleh kita. Macam mana Bagaimana bagaimana tu? Okey, bagaimana kita mensyirikkan Allah ataupun kita associate Tuhan dalam amal saleh kita? Tuan-tuan, Masya Allah, tabarakallah, rupa-rupanya dalam melakukan amalan salat, menunaikan zakat dan benda-benda yang berkaitan dengan salat dan zakat ni, kita banyak kali mungkin boleh tergelincir. Amal saleh ini boleh tergelincir dengan kadang-kadang benda yang simple je. Benda yang simple. Contoh, okey, kita bersedekah. Okey, bersedekah dekat tabung masjid. Okey, kita letaklah mungkin sedekah tu besar, RM500. Dan tak ada orang tahu pun. Lama dah, bertahun-tahun. Dan tiba-tiba, tuan-tuan dan puan-puan, satu hari kita duduk dengan mungkin siap masjid. Siap kata, Masya Allah, dia kata, satu hari ni aku buka tabung, aku jumpa ada orang sedekah RM50.
Tuan-tuan tengok macam mana syaitan masuk. Tuan-tuan, tiba-tiba kita rasa macam panas satu badan. Tuan-tuan, Masya Allah, tabarakallah, kita pun tanpa berfikir panjang, kita pun kata, Ji, Haji pernah tak perasan, semasa Haji buka tabung-tabung masjid ni, Haji perasan ada orang letak duit, ikat dengan getah, jumlah 500. Tuan-tuan dan puan-puan, dan Haji tu pun kata, pernah, betul. Ada dulu 5 tahun lepas, satu orang ni, saya tak pasti siapa dia. Saya buka tabung lepas subuh tu, tengok ada 500 bergulung dengan getah. Dan kita pun kata, Haji, saya lah tu. Tuan-tuan, habis. Allahu Akbar, habis. Tuan-tuan, habis. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dan ada kemungkinan lah, wallahu ta'ala a'lam, saya faham kenapa Imam Nawawi di hujung daripada muqaddimah kitab dia ni, dia sebut apa? Wa hasbiyallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil azizil hakim. Tuan-tuan, Haji ni, kita bukan nak ungkit sedekah 500 tu. Kita bukan nak mengungkit. Tak ada isu nak mengungkit. Kita tersebut. Sebab kita rasa macam, alah Haji, 50 kot aku sedekah 500 ni. Tuan-tuan, nampak tak macam mana syaitan gelincirkan ikhlas kita? Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Inilah tempat di mana kita nak minta supaya Allah Ta'ala jaga kita. Akan sampai masa-masa tu yang kita memang rasa nak sebut je, kan? Dan kadang-kadang, Masya Allah, tabarakallah, tuan-tuan adalah benda-benda simple. Contoh. Bab korban. Okey, korban. Kita korban. Tuan-tuan dan puan-puan, duduk lepak-lepak dengan ahli keluarga kita, kakak sulung kita, adik kita, kata, tahun ni kan saya korban kambing tu harga 2,500. Besar kambing tu. Kita rasa macam kecil je kambing kita. Tuan-tuan, tahun depan masa hari korban yang sama, kita jadi orang yang mula cakap, tahun ni berapa harga kambing yang you korban? Lebih kurang 2,000. Saya 5,000. Habis, tergelincir habis. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah dia masalah dia. Okey, sebab itulah Imam Nawawi letakkan qala Allah Ta'ala yang kedua, la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Allahu Akbar. Dan kadang-kadang kita bukan nak riak pun. Kita rasa macam satu persaingan. Faham tak? Tak ada riak tu pun. Kita rasa macam persaingan. Tuan-tuan, that's why lah benda-benda macam ni kita cuba cari jalan sembunyikan, diamkan. Allahu Akbar. Jadi Masya Allah, tabarakallah, kata Allah Ta'ala, tidaklah sampai kepada Allah Azza wa Jalla daging dan darah korban yang disembelih. Sebab di awal Islam, tuan-tuan dan puan-puan, di awal Islam itu berlaku di mana para sahabat Nabi, mereka ini asalnya jahiliyah. Dan orang jahiliyah juga menyembelih korban. Dan apa yang berlaku? Mereka bercakap dekat Nabi, ya Rasulullah, bila kita korbankan kambing apa semua ni, okey, kita ambil darah dia. Kan kita ambil darah dia. Sebab zaman jahiliah dulu, mereka ambil darah-darah ni dan mereka siram atas berhala. Jadi kan, turunlah ayat ni, kata Allah Ta'ala, la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Allah nak kata, yang engkau orang sembelih kambing, lembu, apa semua ni, unta, ayam tak termasuk.
Okey, ayam, kalau sebut saya korban ayam tahun ni 5 ekor, tak termasuk. Ayam ke itik ke tak termasuk. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, jadikan sembelihan korban itu Allah tak nak tengoklah darah tu, Allah tak naklah daging tu, tetapi Allah nak tengok kita. Sebab bila kita sembelih korban kita, tuan-tuan dan puan-puan, ikhlas itu satu benda yang luar biasa. Allah. Ikhlas berkorban ni benda yang dahsyat, bukan senang nak kawal. That's why ada orang-orang tertentu, Masya Allah, yang saya tahu mereka tak pernah war-warkan mereka korban apa ekor mereka korban. Mereka just pergi ke tempat yang orang tak kenal mereka. Mereka pergi cari kambing, seekor, 2 ekor, 3 ekor, 5 ekor, ambil yang paling baik. Mereka pada hari korban tu mereka pergi minta sembelih, and then mereka selesaikan. Allahu Akbar. Tuan-tuan, that's why nak jaga ikhlas ni benda yang kita belajar, progress. Selagi mana kita hidup, tuan-tuan dan puan-puan, selagi mana kita masih bernafas, kita cari jalan untuk progreskan keikhlasan kita. Apa kuncinya? Istiqamah. Tahun ni mungkin terjebak dengan bercakap tentang korban kita. Tahun depan usaha lagi, korban lagi. Tersasul lagi, korban lagi. Tersasul lagi, korban lagi. Tersasul lagi, korban lagi. Sampai Allah Ta'ala bantu kita untuk ikhlas sungguh-sungguh liwajhillah. Okey, salat kita. Sembahyang berjamaah. Pergi. Supaya apa? Berlaku progres dalam kita punya keikhlasan. Okey? Sehingga kita boleh ikhlas. Sedekah. Sampai kita boleh ikhlas. Itulah the power of istiqamah. The power of istiqamah. La hawla wa la quwata illa billah. That's why pentingnya istiqamah, supaya kita boleh progres dalam ikhlas kita. Ikhlas. Selagi mana kita masih hidup, kita ada peluang untuk baiki ikhlas kita. Masya Allah, tabarakallah. Okay, that's why Allah hanya nak tengok takwa kita sahaja. Allah tak perlukan darah tu, Allah tak perlukan daging tu. Kita yang perlukan daging tu untuk makan dan rasa daging tu. Allah tak perlu. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Okey, baik. Dan yang terakhir, tuan-tuan dan puan-puan, pada malam ini kita habis kat ayat Quran ni. Imam Nawawi mendatangkan surah daripada surah Al-Imran ayat 29. Apa kata Allah Ta'ala? Wa qala Allah Ta'ala qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan, maha dahsyat. Ayat ni Allah Ta'ala kata, qul in tukhfu ma fi sudurikum. Katakanlah, wahai Muhammad, katakan kepada mereka, jika kamu sekalian merahsiakan ma fi sudurikum, kamu merahsiakan apa yang ada dalam kantong-kantong dada kamu. Allahu Akbar. Tuan-tuan, kita rahsiapilah macam mana apa yang ada dalam hati kita. Tuan-tuan dan puan-puan, ma fi sudurikum aw tubduhu, ataupun nampak, kamu menampakkan apa yang ada dalam dada kamu, dalam hati kamu. Tuan-tuan, apa kata Allah Ta'ala? Ya'lamhullah. Allahu Akbar. Kamu tak boleh sembunyikan apa yang ada dalam hati kamu, sebab Allah tahu apa yang ada dalam hati kamu. Tuan-tuan, power tak? Tuan-tuan, that's why istiqamah adalah kuncinya. Istiqamah adalah kuncinya. Of course,
Kita manusia biasa, ada hari kita mungkin niat kita melencong. Tuan-tuan dan puan-puan, kita minta ampun kepada Allah Azza wa Jalla. Ya Allah, aku minta ampun 5 tahun lepas. Sampai malam ni, ya Allah, aku memang sedekah. Tapi aku harap sangatlah nama aku disebut. Malam ni, kita minta ampun. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. 10 tahun lepas, kita Masya Allah, tolong orang, tolong. Tapi kita harap sangat orang tu akan sebut nama kita. Tuan-tuan, malam ni, saat ni, kita belajar daripada apa yang kita terang pada malam ni. Kita kata, ya Allah, aku minta ampun. Ya, aku tolong orang. 10 tahun lepas ni, aku adalah mensyirikkan engkau. Aku associatekan amalan ni dengan apa benda yang aku nak tadi. Kita minta ampun kepada Allah Azza wa Jal atas kejahilan kita, kelemahan kita. Dan memang tuan-tuan dan puan-puan, nak sampai puncak ikhlas ni bukan mudah. Bukan mudah. Bukan mudah untuk capai ke puncak ikhlas, tak mudah. Oleh sebab itu, kita istiqamah. Janganlah bila kita sedar, aku selama hari ni, aku tolong orang, aku bantu, aku tak ikhlas. And then kita immediately tinggalkan perbuatan tu. Salah. Tak betul sama sekali. Perbuatan tu dah betul. Dah baik dah. Cuma ada slightly kita terniat satu benda yang lain sikit. Jadi kita bukan tinggalkan amalan tu. Kita bukan tinggalkan amalan tu. Amalan yang betul, jangan ditinggalkan, teruskan, tetapi kita baiki niat kita. Tuan-tuan, kita baiki niat kita. Jadi, malam ni kita baiki, ya Allah, bagilah aku ruang dan peluang usia yang panjang untuk aku teruskan kebaikan-kebaikan aku dan bantu aku untuk ikhlas, ya Allah. Gitu. Tu cara dia. Ada orang, bila dia rasa dia tak ikhlas, dia rasa macam sia-sia benda tu. Tak apalah, that's it, aku tinggallah amalan ni. Salah. Tuan-tuan, benda betul yang kita buat, puasa Isnin Khamis, sedekah, korban every year, bantu orang, mengajar orang ilmu yang betul, teruskan. Tetapi kita baiki niat kita. Itu puan saya. Bukan sebaliknya. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, sekadar itu untuk malam ni. Dan mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, kita akan mula membacakan hadis yang pertama. Hadis yang pertama daripada sahabat Nabi yang mulia Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, yang mana hadis yang kita bakal baca pada minggu depan ni adalah hadis yang biasa kita dengar orang mensyarahkannya, tetapi kita mengambil barakah kerana Imam Nawawi memasukkan ia sebagai hadis yang pertama, maka kita ambil manfaat untuk kita bacakan hadis ini pada minggu hadapan. Jadi itu sahaja pada malam ini. Maafkan saya jika mengambil masa yang panjang pada malam ini. Dan mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan jika sekiranya anda rasa apa yang saya kongsikan pada malam ini, pada malam-malam sebelumnya memberi manfaat kepada ramai manusia, okey, saya mohon untuk anda sebarkan video ini, anda sebarkan rakaman ini, anda sebarkan kontennya. Mudah-mudahan ada manfaat. Dan mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan, Imam Nawawi ketika dia mengarang kitab ini, kalau tidak ada orang yang mencetakkan kitab ini, tidak ada orang yang menyebarkan kitab ini, tidak ada orang yang membacakan kitab ini, nescaya tak berkembanglah ilmu ni. Tapi oleh kerana ada orang yang bantu untuk sebarkan, bantu untuk cetak, bantu untuk ajarkan, bantu untuk suggestkan, maka Masya Allah, Tabarakallah, 800 tahun, to be exact, 769 tahun dah meninggal dunia. Sampai malam ni, Imam Nawawi masih disebut sebab apa? Sebab ada orang yang tolong sebarkan, ada orang yang tolong, kita panggil tolong ajarkan, ada orang yang cadangkan, dan ada orang Masya Allah
Mereka cadangkan kitab ini diberikan hadiah kepada pengantin baru. Nampak tak tuan-tuan? Jadi mudah-mudahan ada manfaatnya. Saya minta ampun kepada Allah Azza wa Jal sepanjang yang saya kongsikan pada malam ini mungkin tersasar daripada kefahaman yang benar, mungkin tersasar daripada faham yang Nabi maksudkan, yang Allah Ta'ala maksudkan. Saya minta ampun kepada Allah Azza wa Jal. Saya cuba untuk berkongsi apa yang saya faham, apa yang saya pernah belajar sebelum ini dengan kadar kemampuan saya, dan jika sekiranya anda rasa itu benar dan ada kebaikan, silakan untuk sebarkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.